Assalamualaikum dan salam sejahtera buat para penonton. Selamat datang ke Edukas Politeknik Tau Sabah. Hari ini saya merupakan host Anda. Saya Nur Fatia Abdullah, pelajar di UP 4 Diploma in Tourism Management. So hari ini saya akan ditemani oleh dua orang panel hebat kita pada hari ini. Tapi sebelum itu, mungkin ada rakan-rakan yang kurang faham apakah itu Edukas. Edukas adalah salah satu sistem ataupun platform yang digunakan oleh Politeknik Malaysia untuk menyebarkan maklumat. So untuk hari ini, untuk episod yang pertama, kita akan membawakan tajuk Jom Masuk PTS. Sebelum itu, mari kita berkenalan dengan dua orang panel hebat kita pada hari ini. Yang pertama, mari kita berkenalan dengan saudari Mary. Hai Mary, how are you? Hai Saudari Nur Fatihah, terima kasih kerana menjemput kami. Izinkan saya memperkenalkan diri saya. Nama saya Mary Ann, berumur 20 tahun. Dan sekarang saya ialah pelajar semester 5 dalam program Diploma Pengurusan Pelancongan. Thank you Mary. So untuk panel kita yang kedua pula kita ada saudara Amber. Hai Amber. Oke, hai. Hai kamu. Oke, nama saya Emro Sujang Anak Pius. Saya merupakan pelajar semester 5 pada semester kali ini dan saya berumur 21 tahun. Saya merupakan pelajar diploma pengurusan pelancongan juga. Before we start, thank you lah untuk both kita punya panel ni sebab sudi meluangkan masalah untuk foto dia. So, tanpa kita membuang masa, mari kita pergi soalan yang pertama. So, soalan yang pertama ni dia macam klise sikit lah. Apa perasaan both of you belajar di PTS sekarang? Kamu suka kah juga belajar dekat PTS ni? Kita pergi dekat Mary dulu lah. Apa perasaan Mary? Kalau perasaan saya masa first masuk semester 1 memang itu biasalah perasaan cemas dan gemetar bila menjumpa orang baru, belajar di tempat baru. Tapi bila sudah sampai semester 5 sekarang, syukur sebab semua pelajar dan lecturer yang ada di Politeknik Tawau sangat suportif. Diorang menggalakkan kami menyertai program yang ada di dalam Politeknik Tawau Sabah juga di luar daripada kawasan institusi. Jadi lecturer semua pun sangat supporting, mereka membantu kami dari aspek pelajaran dan juga akademik. Jadi so far so good, saya gembira dan tiada sebarang kekecewaan macam tu. Bagaimana pula dengan Amber? Apa Amber rasa belajar di dekat PTS ni? Actually, saya kan bukan orang Sabah. Saya kan orang Sarawak. So, Sarawakian, right? So, saya ni jenis yang suka benda yang baru. So, why not saya try di Sabah kan? Especially dekat Politeknik Tawau Sabah. Dia macam jauh-jauh sikit, dekat-dekat dengan Sempurna yang macam banyak-banyak benda tarikan. First, expression saya bila saya sampai sini, memang saya expect benda yang banyak, yang bagus-bagus begitu. Tapi, so far, saya dapat kawan dengan diorang Mary, kawan-kawan saya yang bagus-bagus, memuaskan, memang sangat-sangat memuaskan. Sekarang ini saya sudah semester 5, memang banyak program saya sudah join, especially program di luar baru-baru ni. Okay lah, okay. Both of panel kita pun suka belajar dekat PTS ni ya. Okay, we move to the next question. So untuk soalan kedua lah, seperti yang kita tahu kan dekat Politeknik Malaysia ni dia ada banyak bah. Kita ada Politeknik Kota Kinabalu, ada beberapa politeknik lain lah. Kenapa both of you choose untuk sambung pengajian diploma ni dekat Politeknik Tawau Sabah? Kamu ada reason sendiri kah kenapa kamu datang ke Tawau ni untuk sambung diploma in tourism management ni? Kalau saya, lepas saja saya dapat tawaran masuk Politeknik Tawau Sabah ni, of course, first thing saya akan do is buat research. Jadi saya adalah stalk IG PTS, and then stalk FB PTS, and then dari sana saya nampak yang graduan Politeknik Tawau Sabah ni berdaya saing dan dia relevan dalam pasaran. Sebab saya nampak posting di IG and Facebook, semua ada post pasal pelajar senior yang sudah masuk ke dalam pekerjaan lah. Jadi saya nampak punya pekerjaan ni sangat sesuai, tidak lari dari bidang. And then after that, Politeknik Tawau juga dia ada menyediakan program diploma pengurusan pelancongan. Jadi itu ialah minat saya. Jadi nampak jadi program di Politeknik Tawau Sabah, saya tidak ragu-ragu sudah, saya terus pilih Politeknik Tawau Sabah. Okay, thank you for the answer. Macam mana pula dengan Amber? Apa Amber rasa, kenapa Amber mau sambung di Tawau ni? Kenapa mau sambung diploma in tourism management? Adakah sebab-sebab tertentu? Coba Amber terangkan sikit. Actually, saya pilih melanjutkan pelajaran dalam diploma pengurusan pelancongan ni sebab latar belakang keluarga juga. So, mostly daripada saya punya kakak, saya punya aunty, diorang ni
semua dalam bidang tourism. So, why not? Saya pun ikut diorang. Lagipun saya minat juga dalam bidang tourism juga. And then, waktu isi UPU tu, ingat tak kita di isi 12 tu kan? So, Politeknik Tawau salah satu pilihan saya. So, sebab lagi satu yang sama, macam si Mary, saya memang akan buat research sebelum saya pergi mana-mana tempat. So, bila saya nampak alumni-alumni poli, diorang masuk dalam sini, terutamanya dalam diploma pengurusan pelancongan, diorang tak pergi tempat lain tau. Diorang yang memilih course diorang nak, lepas tu diorang keluar daripada poli ni, diorang bekerja di dalam bidang yang betul. Dalam bidang yang apa yang diorang ambil waktu diorang study. So, saya pun minat dalam bidang begini, terutamanya dalam tourist guiding. Lepas tu, macam yang saya cakap tadi, saya jenis suka yang exploring something. So, why not try? And then, right now, I'm in here. Why not you guys yang baru nak masuk? Kan? Yes. So, that's all. So, kalau untuk para penonton di sana, boleh ambil iktibar lah daripada dua orang panel kita ni sebelum mau masuk. Sebelum mau masuk ke satu institusi tu, buat research dulu. Buat cari tahulah pasal, cara pembelajaran di sana apa. Kalau contoh ada certain penonton kita ni, dorang contoh minat tourism. So, Politeknik Tawau Sabah ni merupakan salah satu tempat yang terbaik lah saya boleh katakan. So, untuk soalan seterusnya lah kan, kamu dua rasakan macam apa kelebihan yang kita akan dapat bila kita belajar di polisi sini? Seperti kita tahu, seperti yang semua maklum, kamu berdua ni kan berada di semester 5. So, ceritakan sedikit apa kelebihan-kelebihan yang kita akan dapat bila kita study di bawah polisi sini lah. Boleh ceritakan? Bagi saya yang merupakan kelebihan utama dia, yuran masuk polisi sini sangat murah. Kalau politeknik, kemasukan yuran untuk pengajian 200, kalau Kamsis 360. Jadi overall dia hanya 560. Jadi dia sangat murah berbanding dengan UU yang lain lah. Dengan yuran begini murah pun kita dapat pelajaran yang baik. Pelajaran pula kita tidak lebih kepada teori saja, kita ada praktikal. Jadi bila kita masuk ke industri, kita mudah dapat pekerjaan. And then selain daripada itu, kita punya lecturer sini semua membantu kita. Dorang boleh tolong kita jika kita ada masalah. Contoh kalau kita ada masalah keuangan, dorang boleh bantu kita lah dari segi beasiswa. Dorang boleh bagi kita dia punya link. Kamu isi sendiri saja apa beasiswa kamu mau, tapi pastikan kamu memenuhi syarat lah. And then pinjaman PT-PTN pun ada kalau mau boleh pinjamkan. Betul. Sebab saya sendiri pun merupakan pelajar yang meminjam beasiswa. Jadi anything refer to me, saya boleh tolong macam tu. So, kakak kita ni boleh membantulah adik-adik dia. Kalau macam ada adik-adik yang mau try apply bantuan-bantuan tu, jangan risau. Di Politeknik Tawau Sabah ada kakak ini boleh bantu. So, tidak sulit lah. So, untuk Amber pula, macam bagi Amber lah, apa kelebihan yang Amber dapat belajar di bawah polisi sini? Coba Amber ceritakan sikit. Kelebihan dia ada banyak. Salah satu dia, dalam pelajar-pelajar di poli, diorang boleh kemukakan bakat diorang melalui kelab-kelab yang ada. Macam yang sekarang ni, antara kelab-kelab aktif, Polizes, Poli Artistry. Kalau kamu minat dalam bidang sukan, kita ada banyak kelab. Kelab futsal, kelab takraw, kelab memanah, kelab volleyball kan. So, kalau saya aktif dalam bidang Poli Artistry, which is kami dalam bidang bakat nyanyian, tarian, lakonan, dan banyak-banyak lagi. Kalau kamu memang jenis yang berbakat dalam kebudayaan, kamu kena masuk tu Poli Artistry. Dan kamu juga akan jumpa model. Ya, model. Ya. So, saya tak nak spoil kamu. Kalau kamu mau tahu tu model siapa, boleh je masuk. Banyak nih unduk-unduk ngadau juga di dalam Politeknik Tawau Sabah. Dan kelebihan yang lain, macam yang Mary cakap, harga sangat-sangat berpatutan. Dia bukan yang terlampau, yang macam tak mampu bah kamu ni. Kalau kamu tak mampu juga, kami ada sediakan beasiswa. Macam Mary, dia penerima beasiswa. So, saya belum berpeluang lagi. Jadi, bukan tidak berminat. Bukan juga kaya, tapi belum berpeluang. Belum berpeluang lagi. Macam yang host kita cakap tadi, bukan semua kita senang nak dapat 100 tu. Yes, Dia banyak betul. cara. Dia Dia banyak macam cara. bukan si Mary kan dia dapat sudah 100, saya belum lagi. Begitu. So, memang banyaklah kelebihan-kelebihan seperti yang panel-panel kita cakap. Yuran murah. Yang satu juga kalau kita belajar di Politeknik
politeknik ni atau Polisisi, penginapan jangan risau. Kita ada menyediakan kamsis. Ada tempat tinggal sudah. Pengangkutan jangan risaulah, dari kamsis ke blok akademik dekat saja. Kalau jalan kaki dekat saja. Kamu dapat 3 kelebihan sudah. 3 kelebihan. Amalkan Ba- gaya hidup sehat. Yes, betul. Amalkan gaya hidup sehat. Dia punya environment di sini pun oke. Boleh bersukan. Kalau yang minat menari, boleh join kelab poliartistik. Kamu lapar, kami ada 3 Yes. cafeteria. Yes, betul. Ada 3 cafeteria sini. Kalau lapar lagi tidak tahu mau cakap apalah. Ya. Betul. Yang penting ada duit sajalah. Tapi jangan risau. Jangan risau. Tapi jangan risau. Kami Makanan di ada sini harga- berpatutan. Ada harga-harga jualan ramah. Yes. Kita move to the next question. So, untuk soalan yang keempat nih kan kamu nih orang bilang kan orang senior saudara, orang lama sudah lah kan di Politeknik. So, kamu boleh cerita sedikit kah apa pengalaman pengalaman atau pencapaian yang kamu sudah dapat selama di Politeknik nih? Macam Mary kan kita tahu top student, one of the top student lah dekat Politeknik tahun nih. So, coba cerita sedikit pencapaian semasa di sinilah. Sepanjang saya berada di Politeknik Tawau, masuk je semester 1 saya macam a bit bangga sebab saya dapat mewakili Politeknik Tawau Sabah ke peringkat antarabangsa, iaitu saya telah mewakili PTS untuk menyampaikan presentation di China Asian Youth Talk, di mana saya membentangkan tentang sustainable tourism lah. Jadi for those kamu pelajar baru yang pandai fasih dalam bahasa Inggris, tonjolkan diri kamu sebab dengan cara itu kamu akan lebih mudah di notice atau dilihat oleh pensyarah. Jadi kamu ada peluang untuk ambil pengalaman pertama lah. Jadi untuk pencapaian yang kedua, baru-baru ini saya mengikuti program di peringkat antarabangsa, yaitu program STYLE atau lebih dikenali sebagai special training for young leaders. Jadi di sana semua polisisi dari satu Malaysia datang ke Politeknik Kota Kinabalu dan kami saling bertukar idea lah tentang culture, pembelajaran dan juga tentang Politeknik dan college community. And then after that, saya pernah juga masuk ke JPKK ataupun Jawatan Kuasa Pelajar. And then sekarang saya gembira sebab dapat masuk dalam Majlis Perwakilan Pelajar. And then saya gembira juga sebab sepanjang SEM 1 until semester 4 sekarang saya berjaya masuk dalam Dean List lah ataupun dekan. Saya rasa itu sajalah yang saya mau kongsikan bagi pencapaian saya. Macam mana pula dengan Amber? Sebab as we know, Amber ni antara salah seorang orang terkuat dekat Politeknik Tawau Sabah. So, cerita sikit pencapaian yang selama di Politeknik ni. Coba bagi macam semangat lah untuk adik-adik kita ni supaya dorang lebih berani untuk menonjolkan bakat. Coba cerita sikit. Orang terkuat One of orang terkuat. Okay, actually dari SEM 1 sampai SEM 4, saya pun salah satu Dean List student dekat Politeknik Tawau Sabah. Tapi tak, Mary still juga tinggi kot, Mary. We know who is he. Okay, baru-baru ni pencapaian tertinggi saya juga pernah join AKJ, Anugerah Ketua Jabatan untuk pelajar-pelajar jurnalis. Lepas tu, syukur juga SEM lepas, SEM 4 saya pun Dean List. Harap-harap SEM ni juga, SEM 5 ni pun Dean List. Amin. Okay, kalau pelibatan yang lebih tinggi saya sekarang ni, macam yang baru-baru ni, baru je beberapa hari lepas saya pun join satu program which is berlaku di Politeknik Kuching, Sarawak, iaitu Camp 21, merupakan kepada Innovation in Green Technology. Tapi saya tak bernasib baik, kumpulan kami tidak dapat mana-mana anugerah, but dari situ saya dapat banyak-banyak ilmu daripada politeknik lain. Itu adalah satu program antarabangsa polisisi sebab melibatkan semua politeknik Malaysia dengan College Community Malaysia. So by that, ada lagi satu program yang saya pernah join, satu lagi kami buat essay in English juga. Waktu tu saya semester 1, saya juga terlibat, cuma tidak dapat untuk teruskan kepada peringkat seterusnya, tapi kakak senior kita yang baru je habis LI sekarang ni, dia wakil pergi ke Pahang ke kalau tak silap waktu tu. Best juga, but I try my best untuk SEM ni untuk pergi lebih jauh, but next month we will see mana saya pergi. I hope dapatlah.
Oke, so thank you untuk buat kita punya panel. So adik-adik di luar sana ataupun bakal pelajar PTS, jangan malu untuk menonjolkan bakat. Sebab tengok macam dorang dua orang nih. Dorang nih antara orang terhebat. So jangan malu, jangan segan, oke? Ikut je apa-apa aktiviti kalau ada aktiviti. So untuk soalan seterusnya macam seperti yang kita tahu nih kan penonton-penonton kita nih ada daripada ibu bapa, ada daripada adik-adik kita yang masih bingung lagi mau masuk mana, mau belajar apa, mau sambung di mana, apa yang saya minat. Masih dorang macam-macam kita dulu-dulu lah lepas habis SPM, bingung. Semua bingung mau masuk mana kan. So apa nasihat dan harapan kepada para penonton kita nih? Sebab seperti kita tahu kan mungkin dorang terdiri dari para pelajar lah mostly kan kalau para penonton kita nih. So apa nasihat ataupun sedikit kata-kata lah untuk dorang mungkin supaya boleh menjadi pencerahan kepada dorang macam kalau contoh lah sekarang mungkin dorang tengah ble-ble mau masuk mana, mau pilih apa saya minat apa segala tuh. Coba kamu bagi sedikit pencerahan kepada dorang, sedikit nasihat lah kepada ibu bapak kah, kepada pelajar, nasihat-nasihat yang boleh membantulah dorang memilih apa yang patut dorang buat selepas habis SPM lah terutamanya untuk adik-adik kita yang baru sahaja habis SPM. So sedikit kata-kata lah untuk dorang, untuk pelajar dan ibu bapak juga lah. Bagi saya kepada pelajar di luar sana, saya mau kamu belajar untuk percaya diri. Coba jangan banding-bandingkan diri kamu dengan orang lain lah. Sebab perjalanan kita ini berbeza-beza kan. Kita buat lain, orang buat lain. Kita tidak boleh sentiasa ikut orang lain. And then make sure kamu set kamu punya fokus 100% pada itu dulu. Kalau kamu rasa kamu boleh, kamu teruskan sampai menjadi. Kalau tidak boleh, kamu tolak, kamu cari benda lain yang kamu rasa kamu boleh fokus di dalam yang kamu minat betul-betul macam tu. Dan saya mau kamu berani untuk keluar dari zone nyaman kamu. Try something new, sebab siapa tahu sesuatu yang baru itu membawa keluar diri kamu yang lain. Kamu paham kan maksudnya? Begitu kan? Dan untuk ibu bapa, saya tahu I'm still a bit young untuk bagi nasihat kepada ibu bapa, tapi saya harap ibu bapa dapat sentiasa menyokong minat anak dan memberi mereka kata-kata semangat lah. Sebab saya tahu kadang-kadang ibu bapa juga nih bukan selalunya perfect. Jadi at least bagi anak-anak sokongan dan kasih sayang lah. Tu kasih dorang assurance begitu. Yang macam kita percaya dengan diorang. Nah, macam tu. Oke, macam mana pula dengan Amber? Apa nasihat untuk adik-adik kita, para ibu bapa kita nih? Coba bagi sedikit nasihat lah untuk mereka. Okay, untuk adik-adik luar sana, kamu ada minat sendiri tau. Ikut minat kamu and then betul-betul sharp dengan minat kamu tu. Macam kami minat dalam pelancongan, dalam bidang hospitality. So, memang betul-betul kami minat, memang kami akan buat dengan sehabis baik. So, why not untuk adik-adik sana, kalau kamu minat dalam bidang mana-mana bidang, so teruskan. Jangan yang setengah-setengah jalan. Kalau kamu rasa ibu bapa kamu tidak support kamu dalam bidang tu, cuba bagi tahu diorang, cuba terangkan dengan betul. Saya rasa ibu bapa di luar sana memang akan support anak diorang. Then untuk bukan nak bagi nasihat dengan ibu bapa. Yes, betul. So kita pun masih muda. Yeah. Okay, saya pun bukan ibu, saya bukan bapa. Yeah. So untuk ibu bapa luar sana, tolonglah support anak-anak supaya minat pembelajaran anak-anak kita ni tak tergantung dan terus support dan jangan cuba turn down diorang ataupun jangan spoil diorang dengan apa-apa yang berlaku lah. So it's not an excuse. Yeah. So that's all untuk dari kami bertiga, untuk ibu bapa ataupun pelajar, chase your dream. Jangan takut untuk mengejar cita-cita Anda. And for ibu bapa seperti yang Mary and Amber sudah mention tadi, jangan paksa anak-anak sebab benda ini sangat penting untuk masa hadapan dorang. And untuk adik-adik di luar sana, untuk dapatkan 100 kita tidak semestinya 50 tambah 50, kita ada jalan lain. Kita boleh 90 tambah 10, ada terbanyak cara untuk sampai ke 100. Mungkin orang lain, mungkin kawan-kawan kita cara dia lebih laju. Jangan risau, mungkin Anda punya jalan lambat sedikit, tapi akan sampai ke tujuan. Jangan risau. So untuk adik-adik, jangan takut dan jangan lepaskan peluang jika ada peluang dan jangan patah harapan untuk menyambung pelajaran. Dan kepada adik-adik yang minat perlancongan, yang memang suka di bahagian perlancongan ini, kami sebagai wakil daripada Politeknik Tawau menjemput Anda untuk sama-sama datang dan mendaftar ke Politeknik Tawau Sabah kerana
Politeknik Tawau Sabah merupakan salah satu institusi yang hebat yang mampu melahirkan insan-insan yang saya boleh katakan insan-insan yang hebat, insan-insan yang mampu bersaing di mata luar. So untuk episode yang pertama kami berhenti di sini. So thank you dan jangan lupa like, subscribe, comment and share. Dan mungkin kami akan tampil lagi di episode seterusnya dan jangan lupa support kami. So itu sahaja untuk hari ini. Thank you for both of our panel. Thank juga you. sebab dah jemput kami. Yes, thank you for today. So bye guys. See you again. Jangan lupa masuk Politeknik Tawau Sabah. Jom masuk BTS.